Pertama untuk wartawan, semua yang dia tulis itu, itu adalah kerja yang bodoh dan sia-sia. Dia membodohkan diri, membodohkan rakyat juga, membodohkan pembantu. Urusan rumah tangga orang, apa yang awak nak sibuk? Tidak memberi manfaat kepada awak di dunia dan di akhirat. Di dunia pun tak ada apa-apa faedah, akhirat lagi hanya menambahkan dosa saja. Orang nak bercerai ke, dia nak merajuk ke? Berapa ramai tiap hari orang bercerai dan merajuk? Apa yang awak sibuk dengan hal itu nak dijadikan berita? Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syihabudin Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya Sahabat-sahabat baru-baru ni Saya ada tengok satu kenyataan Daripada Dr. Muhammad Aziz Zainal Abidin Saya tak pasti ia disebutkan pada latar berlaku bila Tetapi video ini diviralkan Dan saya nampak ia adalah kenyataan yang cukup-cukup bagus Apatah lagi zaman sekarang ni Orang duduk sibuk-sibuk dengan cerita peribadi orang lain Yang tak ada kaitan dengan diri dia Yang akhirnya menyebabkan kita ni menjadi orang yang uh, bergelombang tergelumang di dalam perkara-perkara yang membodohkan akal. So, sahabat, jom kita tengok video berkenaan sama-sama. Pertama untuk wartawan, semua yang dia tulis itu, itu adalah kerja yang bodoh dan sia-sia. Dia membodohkan diri, membodohkan rakyat juga. Membodohkan pembaca. Urusan rumah tangga orang, apa yang awak nak sibuk? Tidak memberi manfaat kepada awak di dunia dan di akhirat. Di dunia pun tak ada apa-apa faedah. Akhirat lagi hanya menambahkan dosa saja. Nabi kata, Min husnil islami mar'i tarkuhu ma la ya Tanda baik Islam satu orang, dia tinggalkan benda yang tak ada kaitan dengan dia. Apa kaitan awak? Orang nak bercerai ke? Dia nak merajuk ke? Berapa ramai tiap-tiap hari orang bercerai dan merajuk? Apa yang awak sibuk dengan hal itu nak dijadikan berita? Nabi kata, dalam riwayat Al-Bayhaqi dan Tabar ini, Allah sukakan ma'ali al-umur. Allah sukakan benda-benda yang tinggi standardnya. Benda-benda yang high level. Dan benda-benda yang mulia. Dan Allah bencikan benda-benda yang selekeh. Benda-benda yang remeh, temeh. Yang tak ada nilai. Allah benci. Cerita pasal orang bercerai. Merajuk cerita pasal orang bercerai beli kereta, apa benda hal ditulis segala titis peluh ataupun segala kesungguhan yang ditulis apa faedah ini semua maka marilah pula orang itu mengulas, orang ini mengulas, kemudian petua-petua perkahwinan, ustaz-ustaz pun keluarkan petua-petua pernikahan perkahwinan bagaimana nak mendamaikan, menjadikan masyarakat bodoh dengan berita-berita yang seperti itu itu urusan orang kau nak cerai-cerai. Berapa ramai tetap hari orang bercerai. Dan kau nak kembalikan balik kau kembali. Agama memberikan panduan umum. Bukan nak mencerita berapa titis air mata orang lah apa. Tengok tajuk je selekeh lah. Serabut handphone kita bila dia lalu. Palestin kena bom rakyat Muslim mati Orang-orang itu dibunuh, dunia bercampur, dia bercerita tentang kisah talak satu orang artis. Mudah-mudahan tidak tidak membabitkan kita yang belajar agama ini. Dia mesti sentiasa memberikan respon kita yang keras supaya masyarakat tidak bodoh dalam hal-hal yang seperti ini. Selagi pemberita kita, fokus netizen kita, Pembaca kita banyak dalam hal-hal yang seperti itu, kita akan dapati lambat untuk masyarakat kita untuk matang dan maju ke hadapan dan pemikiran mereka. Alhamdulillah sebab kita telah menonton kenyataan daripada Dr. Muhammad Aziz Zainal Abidin tadi dan saya nampak ini adalah yang agak rekod lah sebab satu video yang agak pendek kurang daripada 3 minit tetapi perkataan bodoh dekat situ adalah terlalu banyak dan kita tahu konteks bodoh tu bukan kita nak membodohkan orang tetapi konteksnya ialah pembodohan di dalam masyarakat konteks pembodohan dalam masyarakat yang kita tentang hari ini sahabat-sahabat apa yang berlaku hari ini saya fikir ia ber, berpunca daripada sikap masyarakat kita juga iaitu yang mana kita sangat suka dengan gosip jadi apa sahaja berkaitan tentang gosip mereka suka untuk sebutkan mereka suka untuk cari-cari bahkan sampai ke tahap mencari kesalahan-kesalahan yang mungkin tidak dapat dipastikan lagi ataupun mungkin masih dalam perbicaraan tetapi mereka suka untuk sebutkan kerana ia dapat menghiburkan sebahagian orang ya kita kena tahu bahawa perceraian ataupun kisah-kisah luka yang dihadapi dihadapi oleh sebahagian orang kadang-kadang menyebabkan sebahagian lagi rasa terhibur sehingga mereka suka untuk membahaskan hal yang sama. Sebab tu Nabi SAW selalu ingatkan kita untuk kita jaga apa yang kita sampaikan kepada orang ramai. Nabi kata kafai mar'i kathiban an yuhaditha bi kulli ma sami'a. Cukup seseorang itu akan dianggap sebagai seorang pembohong, pendusta, penipu apabila dia ni jenis sebarkan semua benda yang dia dengar. Kerana sahabat-sahabat, apa saja yang kita dengar belum tentu ia sesuai untuk disebarkan. Boleh jadi ia adalah satu rahsia, boleh jadi ia adalah perkara-perkara remeh seperti mana yang Datuk Mufti sebutkan tadi. Jadi apabila ia berkaitan tentang perkara seperti itu, sepatutnya kita tapis sebelum kita sampaikan. Allah Taala sebut dalam surah Al Isra ayat 36, "Wala taqfu ma laysa lak bihi 'ilm, in, inna as-sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaiika kana 'anhu mas'ula." Jangan sebut satu perkara yang kamu tidak ada pengetahuan berkaitan tentangnya, pendengaran, penglihatan dan jantung hati kamu semuanya akan dipersoal oleh Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu sahabat-sahabat, kita kena tapis dulu sebelum kita sampaikan kepada orang ramai. Kerana kalau kita tak tapis jadi kes macam sekarang ni, iaitu kisah gosip artis, kisah-kisah yang terlalu remeh dia beli kereta apa jenis dia, kemudian artis ini, uh, apa dia baru bercerai, ataupun uh, isteri dia nak bercerai, lelaki dia tak mahu nak bercerai, ataupun lelaki dia betul-betul nak cerai, bini dia tak mahu cerai lelaki dia beli rumah, tak beritahu kat bini. Ini benda-benda yang tak ada manfaat kepada masyarakat untuk mengetahui kerana ia sangat-sangat bersifat peribadi. Sebab tu Nabi SAW sebut man kana yu'minu billah wal yaumil akhir fal yakul khairan awliyasmu siapa yang beriman dengan Allah dan juga hari akhirat. Maka dia bercakaplah dengan kata-kata yang baik ataupun dia diam sahaja. Ini membuktikan bahawa kita umat Islam kita ada prinsip, kita ada dasar yang mesti kita ikut. Iaitu kita tak boleh terikut-ikut dengan apa yang berlaku berlaku di dalam masyarakat kita trend gosip-gosip dulu ialah majalah gosip gosip sahaja ataupun akhbar-akhbar gosip sekarang ni dah masuk kepada media yang bersifat video media yang bersifat tulisan yang bersifat media sosial yang mudah untuk diakses oleh sebahagian orang kita kena tahu benda macam ni dia tak akan memberikan manfaat kepada kepada kita secara peribadi kadang-kadang dia bawa mudarat juga cerita tentang perceraian gosip perceraian daripada artis itu artis ini lalai kali kita laki bini yang tak ada kaitan pun bergaduh dekat rumah. Ini adalah satu perkara yang nak dijauhi, dinak dijauhkan oleh orang Islam. Padahal artis tadi tu kita kenal pun tidak. Tetapi kita ni yang kat rumah ni jadi konflik disebabkan isu yang tidak sepatutnya berlaku kepada kita. <coughs> dan isu ini kadang lebih kepada menyintip dan juga mengumpat sedangkan kita tahu dalam Al-Quran dalam hadis-hadis Nabi SAW dia sebut berkaitan tentang larangan kita mengintip-ngintip kesalahan larangan kita mengumpat di dalam surah Al-Hujurat ayat yang ke-12 Allah Ta'ala kata apa? Ya ayuhal amanu jitanibu kathiran minal dhan inna ba'da dhani ismun wala tajassasu wala yagtab ba'dukum ba'da wahai orang-orang yang beriman jauhkanlah kamu daripada sikap uh, zhan dari sikap bersangkutan kesangka. Kerana kebanyakan sangka-sangkaan itu adalah dosa. Jangan kamu mengintip, jangan kamu saling bergaduh, mengumpat di antara satu sama lain. Jadi sahabat-sahabat, larangan ini dah jelas. Saya yakin bukan kita saja tahu benda ni. Ramai daripada kalangan kita pun dah belajar daripada sekolah dan sebagainya, tapi benda macam ni tetap berlaku dalam masyarakat kerana penghayatan terhadap perkara itu tidak berlaku. Kita cukup mudah menerima apa sahaja yang disebutkan oleh media. Kita cukup mudah terima sahaja apa yang dipaparkan di dalam media sosial kita. Dan benda-benda ini adalah bentuk yang membawa kepada pembodohan yang mana akidah Islam ataupun agama kita itu sendiri memang melarang ataupun menyanggahi hal berkenaan. Sebab tu Datuk Mufti sebut dalam kuliah tadi. Dia kata, Min husnil Islam min mar'i tarkuhu mala ya'ni. Di antara sifat kepribadian Muslim yang bagus, yang hebat, yang terbaik ialah dia meninggalkan sesuatu perkara yang tidak memberikan manfaat kepada diri dia. Jadi sebab sebab benda ni memang ada dalam masyarakat kita. Kadang-kadang orang minta saya untuk buat ulasan. Yang mana ulasan-ulasan itu kadang-kadang ia -kadang, ya, ia memberikan manfaat kepada sebahagian orang di dalam isu yang telah berlaku, tapi sebahagian keadaan ia tak memberikan banyak manfaat. Lebih kepada perkara-perkara yang membodohkan akal kita. Sebab sahabat, -sahabat pilih-pilihlah apa yang ada dalam media sosial ni. Jangan kita ambil semua. Apa yang baik kita ambil, apa yang buruk kita tinggalkanlah. Kalau tidak kita akan sentiasa menyibukkan diri pada perkara yang perkara-perkara remeh yang tidak sepatutnya kita mencuburkan diri dalam hal berkenaan. Banyak perkara, -perkara penting hari ini yang perlu kita tumpukan. Bahkan sekarang ni isu bagaimana AI, bagaimana artificial intelligence yang digunakan pada hari ini dapat membantu memperbaiki kita, mempergi akidah kita, mempergi memperbaiki ilmu kita yang mana ia juga boleh membawa kepada ancaman kepada diri kita. Benda ini juga perlu diperbahaskan jika kita biarkan akhirnya akan menyebabkan kerugian kepada orang Islam. Wallahu taala terima kasih banyak kerana menonton. Jumpa lagi dalam video reaksi seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imam asy shafii dipukul di leher bukan sebab salah tapi sebab berbeza pendapat. Beginilah bila taksub menguasai hati. Kadang kita memusuhi orang yang berbeza pandangan bukan sebab mereka salah tapi sebab kita tak tahu. Tak tahu sebab itu mudah membenci. Bila kita mula membaca, mula memahami pandangan para ulama dengan hati yang terbuka, kita akan sedar khilaf itu bukan racun, tapi rahmat. Kita tak mau taksub, membutakan hati dan memutuskan ukhwah. Sebab itu buku Imam Imam Mazhab, karya Syekh Salman Audah ini wajib dibaca. Bukan sekarang tentang mazhab, tapi tentang hikmah, keluasan ilmu dan kasih sayang para imam dalam berbeza pendapat. Untuk pelajar, pendakwah dan sesiapa saja ingin luaskan cara berfikir dalam agama, Inilah buku yang patut anda baca. Dapatkan sekarang harga tengah murah.